Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Samsung Malaysia telah mula mengacah telefon pintar baru di bawah siri Galaxy A, iaitu Galaxy A51 dan A71. Untuk model Galaxy A51, ia membawakan skrin 6.5 inci, dijana chip Exynos 9611, memori 6GB RAM dan storan 128GB. Melengkapkan peranti adalah kamera utama, gabungan 48, 12, 5 dan 5MP, kamera soft photo 32MP dan bateri berkapasiti 4000mAh. Sementara Galaxy A71 pula hadir dengan skrin 6.7 inci, dijana chip Snapdragon 730, memori 8GB RAM dan storan 128GB. Untuk rakaman gambar, ia menggunakan kamera gabungan 64, 12, 5 dan 5MP selain kamera hadapan 32MP. Buat masa ini, tarikh pelancaran peranti masih belum diketahui. Mengenai Samsung lagi, Samsung Galaxy Fold 2 dijangka akan dilancarkan sebagai Galaxy Bloom. Menurut laporan Edunews, peranti ini bakal menyertakan chip Snapdragon 855 dan panel kaca pada skrin boleh lipat. Namun, tiada butiran lanjut mengenai peranti buat masa ini. Seterusnya, Amazfit telah melancarkan jam tangan terbaru iaitu Amazfit T-Rex. Ia menampilkan skrin bersaiz 1.3 inci berbentuk bulat, bateri sebesar 390mAh yang memberikan tempoh penggunaan sehingga 66 hari serta menampilkan pelbagai sokongan mod pintar. Twitter pula akan memperkenalkan ciri baharu yang boleh mengehadkan siapa boleh menjawab ciapan yang dihantar. Apabila ciapan ingin dihantar, pengguna akan diberikan pilihan global, group, panel dan statement. Dengan ini, proses perbincangan pada platform dapat dikawal dengan lebih mudah. Selain itu, President NIF FNN pula telah melancarkan kedai atas talian tersendiri yang dinamakan FNN Live. Dengan ini, ia akan memudahkan pengguna mendapatkan produk FNN dan dihantar terus ke rumah. Bersempena pelancaran ini, diskaun 5% akan diberikan untuk semua pembelian selain menerima pulangan tunai sebanyak RM5 untuk pembayaran menerusi Touch & Go sepanjang Februari 2020. Akhir sekali, Telekom Malaysia dan Digi akan bekerjasama untuk menguji perkongsian rangkaian 5G di Langkawi. Menerusi kerjasama ini, ia dilihat menawarkan pengurusan kos dan operasi akan lebih efisien. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi di minggu hadapan.